راحي كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منان رحمن فتاح غفار تواب رزاق شهيد اللهم صل على محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على محمد وصح محمد يا مؤمنين صلوا عليه لطيف خبير سميع بصير جليل رقيب مجيب غفور شكور ودود قيوم رؤوف صبور مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على محمد مصطفى محمد يا مؤمنين صلوا عليه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا هو الملك القدوس الله أكبر الله أكبر يا رحمن ارحم ضعفنا الله أكبر يا غفار اغفر ذنوبنا الله أكبر يا ستار استر عيوبنا الخبير الله أكبر يا معز أعز أمتنا الله أكبر يا مجيب أجب دعانا الله أكبر
يا لطيف ألطف بنا. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتكم العفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang berbahagia, Profesor Madya Dr. Julana binti Jumal, Pengarah Pusat Tamhidi Universiti Sains Islam Malaysia. Yang berusaha, Ustaz Muhammad Nasir bin Muhammad Sabri, Timbalan Pengarah Pusat Tamhidi Universiti Sains Islam Malaysia. Yang dihormati para pendidik dan staf-staf Pusat Tamhidi, seterusnya para pelajar Tamhidi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat, majlis pada hari ini diteruskan lagi dengan bacaan Al-Maqsurat. Dengan ini, saya menjemput saudara Muhammad Nur Ilman Fakhri bin Muhammad Azmi untuk mengetahui bacaan Al-Maqsurat. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلم ونستغفرك لما لا نعلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك لسانا راتبا بذكرك وقلبا مفعوما بشكرك
وبدنا حينا لينا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس وحبلنا حقيقة الإيمان بك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, selesai sudah bacaan Al-Maksurat. Majlis diteruskan lagi dengan bacaan surah Al-Kahfi, 10 ayat terawal dan 10 ayat terakhir yang akan dikotai oleh saudara Uwais Korni bin Rozali. Dengan ini, majlis menjemput saudara Uwais Korni untuk memimpin bacaan surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية Saudara Uwais boleh buka mic? وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Sadaqallahul Azim. Terima kasih di atas bacaan surah Al-Kahfi sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan tazkirah yang akan disampaikan oleh saudara Fizal Irfan bin Kamarul Hadi. Buat pengetahuan semua, saudara Fizal Irfan bin Kamarul Hadi merupakan Timbalan Presiden 1, Ahli Majlis Tertinggi Sekretariat Pelajar Tamhidi bagi sesi 2021-2022. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama kita berkumpul dalam Microsoft Team ini untuk kita meraihkan program yang dinamakan Jumaah Nur ini, di mana kita duduk dalam satu majlis ilmu, dan insya-Allah kita doakan agar sama-sama yang hadir pada hari ini dirahmati Allah dan digolongkan di kalangan orang yang beriman lah, dengan golongan-golongan orang yang beriman, insya-Allah. Insya-Allah pada hari ini saya akan menyampaikan tazkirah ringkas. Kita tahu rahmat Allah itu begitu luas, terkadang tidak terjangkau akal fikiran kita dan tidak terhitung banyaknya. Maka pada hari ini izinkanlah saya nak mengajak para pendengar, hadirin dan hadirat kita meneroka cara-cara untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan kasih sayang Allah. Okey, kasih sayang Allah yang kita katakan ini adalah salah satunya yang saya boleh terangkan kepada para hadirin hadirat, para pendengar. Salah satu cara kasih sayang Allah ini adalah berbuat baik, kita berbuat ihsan, kita mewujudkan sifat kasih sayang kita terhadap manusia. Sifat kasih sayang saya sebutkan ini bukanlah yang baby sayang, bukan yang itu. Bukan yang itu, tapi sifat kasih sayang saya sebutkan ini adalah sifat kita saling kasih mengasihi. Kita saling menyantuni, kita saling tolong menolong, kita saling membantu sesama Islam lah, sesama masyarakat. Tapi sesama yang bukan Islam, kerana Islam ini tidak mengira warna kulit, tidak mengira bangsa, tidak mengira umur. Itulah keindahan dalam Islam. Jadi manusia yang menyayangi saudaranya ini, saya boleh kata pasti akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana sebaliknya, apa yang akan jadi? Orang yang tidak mengasihi pasti tidak akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala lah. Kerana apa? Pernah terdapat seorang sahabat, terdapat kisah seorang sahabat Nabi yang mempunyai 10 orang anak. Dia ada 10 orang anak, tetapi tidak pernah sekali pun dia mencium anak-anaknya. Allahu Akbar. Kisah sahabat di mana lalu Nabi bersabda dalam hadis sallallahu alaihi wasallam, hadis baginda, sesiapa yang tidak mengasihi orang lain, maka dia juga tidak akan dikasihi oleh orang lain. Hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Subhanallah, Allahu Akbar. Itu kisah daripada zaman Nabi, kisah sahabat Nabi. Dia mempunyai 10 orang anak tapi tidak pernah sekali pun mencium anaknya. Allahu Akbar. Dan Nabi bersabda, kata apa? Siapa yang tak kasih orang lain, dia juga tidak akan dikasihi oleh orang lain. Itulah yang dikatakan dalam konsep Islam, hablum minallah wa hablum minan nas. Maksudnya jagalah hubungan dengan Allah dan jaga hubungan dengan manusia. Kerana apa? Kalau kita ini sekalipun jaga hubungan dengan Allah, solat tak tinggal, puasa, zakat, semua buat, semua kita buat. Tetapi kalau kita ini tidak menjaga hubungan dengan manusia, tidak ada ertinya di dalam Islam. Allahu Akbar, subhanallah. Jadi yang kedua, kita kena mengasihi anak yatim. Mengasihi anak yatim ini juga merupakan satu sifat yang amat dicintai, amat dipupuk dan amat digalakkan, yang amat dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Sehingga pun adalah menjadi satu kewajipan kita untuk kita mengasihi dan kita muliakan golongan-golongan anak yatim ini. Sebab dengan apa? Kita jagalah kebajikan mereka, kita belai mereka. Kerana apa? Nabi SAW pernah bersabda dalam hadisnya, orang-orang yang bertanggungjawab adalah orang-orang yang bertanggungjawab menguruskan anak yatim ini
baik dari keluarga sendiri atau tidak. Baik dari keluarga sendiri atau tidak, maka aku dan dia jaraknya di syurga kelak seperti dua jari. Ketika itu Nabi menunjukkan dua jari ni di antara jari telunjuk dengan jari tengah ni, dan dia rapatkan dua jari ni. Allahu Akbar. Bayangkan, kita jaga kebajikan anak yatim, kita saling mengasihi anak yatim. Nabi kata apa? Nabi kata di syurga kelak nanti jarak engkau dan aku hanyalah dua jari ini. Begitu rapatnya. Tak nakkah kita ambil peluang ini untuk kita berapat dengan Nabi dalam syurga nanti? Allahu Akbar. Subhanallah. Besarnya ganjaran yang Nabi janjikan untuk kita jika kita saling mengasihi anak yatim, insya-Allah. Inilah hadis riwayat Imam Bukhari. InsyaAllah seterusnya, yang ketiga, berbuat baiklah dengan haiwan, makhluk Allah. Haiwan kan makhluk Allah, kita berbuat baiklah dengan haiwan. Di mana apa? Kita tahu haiwan ni adalah satu makhluk Allah yang Allah jadikan di dalam di dunia ini, yang boleh kita jadikan sebagai kita punya haiwan, kita punya peliharaan. Nak jadikan indah lagi hidup kita. Betul? Itulah haiwan. Jadi benar, memelihara haiwan ini sebenarnya digalakkan dalam Islam. Dianjurkan dalam Islam menggalakkan kita memelihara. Tapi haiwan yang halal lah. Janganlah duk bela khinzir pula. Risau. Risau pula kalau bela khinzir. Okey, jadi bila kita bela haiwan ini, pemiliknya itu perlulah menjaga hak-hak yang sepatutnya. Hak-hak yang sepatutnya diberikan kepada haiwan yang kita bela itu. Oleh itu, contoh haiwan yang kita bela tak kisahlah ikan ke, kita bela kucing ke, kita bela arnak, ada orang bela arnak, ada orang bela hamster. Hatta ada orang bela haiwan-haiwan eksotik, tahu tak? Orang bela kita bela biawak, ada orang bela katak. Ada orang bela, asalkan dia yang boleh dibela lah. Janganlah bela binatang yang haram, haiwan yang haram. Jadi tak kisahlah haiwan apa sekalipun yang kita bela, jagalah hak keperluan mereka, jagalah makan dan minum mereka, jagalah kehidupan mereka. Kerana apa? Bila kita jaga hak mereka ini, biarlah haiwan itu dapat meneruskan kelangsungan hidup mereka dengan baik, insya-Allah, kalau kita jaga elok-elok lah. Kerana apa? Pernah juga disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ada satu pemilik haiwan ini, pembela haiwan lah, pemilik haiwan, dia diseksa di neraka lah. Dia diseksa kerana tidak memberikan hak yang sepatutnya kepada haiwannya. Okey, Nabi SAW bersabda dalam hadis yang bermaksud, ada seorang wanita yang diseksa kerana seekor kucing yang dikurungnya sehingga mati. Allahu Akbar. Yang dikurungnya sehingga mati. Wanita itu lalu masuk ke dalam neraka. Dimasuk ke dalam neraka kerana apa? Kerana kucing tersebut dikurungnya tanpa diberikan makan, tanpa diberikan minum, dan tidak pula dibiarkannya bebas. Dibiarkannya bebas untuk mencari binatang-binatang serangga di tanah lah. Allahu Akbar. Itulah hadis riwayat Imam Bukhari. Allahu Akbar. Macam mana kita kata azabnya kalau kita ini tidak menjaga ihsan kepada haiwan. Itu haiwan saja tahu, bukan manusia. Haiwan sahaja dah diazab sebegitu, dimasukkan ke dalam neraka, kita kurung kucing. Jadi ambillah iktibar daripada kisah yang saya sebutkan ini daripada hadis. So mengakhiri tazkirah saya pada pagi ini, demikianlah beberapa contoh tentang cara macam mana kita nak bersifat belas kasihan kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Taala di muka bumi, seluruh makhluk Allah di atas muka bumi ini. Tak kisahlah haiwan ke manusia sekalipun, hatta tumbuh-tumbuhan sekalipun, jagalah kita punya ihsan. InsyaAllah. Oleh kerana itu, kita pasti akan dikasihi oleh Allah dan seluruh penduduk yang ada di langit. Allah Subhanahu Wa Taala memiliki sifat rahmat dan ihsan kepada seluruh makhluknya. InsyaAllah, mudah-mudahan apa yang saya kongsikan pada hari ini kepada para pendengar, para asatizah yang mungkin ada join, para pendidik, para sahabat-sahabat saya, student-student Tamhidi, mudah-mudahan ia jadi satu asbab lah kita ingin lebih mengamalkan cara hidup yang lebih baik, insya-Allah. Jadi yang lemah itu datang daripada saya sendiri, dan yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Taala. Ataupun kata seorang influencer, dia kata apa? Yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah itu datang daripada saya dan syaitan. Syaitan yang di sebelah ini, kerana dia yang menghasut.
Jadi insyaAllah kita akhiri kita punya tazkirah ringkas pada pagi ini dengan tasbih dengan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Baiklah, majlis diteruskan lagi dengan bacaan doa. Dipersilakan saudara Uis Korni bin Rozali untuk mengetuai bacaan doa. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك دائما أبدا أبدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dengan berakhirnya bacaan doa sebentar tadi, maka berakhirlah program Jumaat Nur kita pada pagi ini. Saya selaku pengacara majlis ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada warga pendidik Universiti Sains Islam Malaysia dan semua pelajar tahmidi sekalian di atas kesudian untuk meluangkan masa bersama-sama untuk memeriahkan majlis kita pada hari ini. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul As.